Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua dalam berita perdana malam ini, saya Ahmad Nor Ersyaduddin Hasrom. Saya Umi Masitas Osman. Berita-berita utama malam ini. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam berkenaan menghantar titah perutusan takziah berikutan dengan serangan pengganas yang berlaku di Bondi Beach, Sydney, Australia. Presiden Majlis Olimpik Kebangsaan Negara Brunei Darussalam berkenan menyempurnakan penggunaan pingat acara wushu lelaki Sukan Asia Tenggara ke-33. Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassanal Bolkiah Mu'izzaddin Waddaullah Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Saadul Kharimuddin Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam telah berkenan menghantar titah perutusan takziah kepada The Honourable Anthony Albanese MP Perdana Menteri Australia kerajaan dan rakyat Australia berikutan dengan serangan pengganas yang berlaku di Bondi Beach, Sydney, Australia baru-baru ini. Dulian Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Bendahara Seri Maharaja Permaiswara Pengiran Muda Haji Sufri Balkia Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khairi Wattin Presiden Kehormat Sepanjang Hayat Persekutuan Sukan Asia Tenggara dan Presiden Majlis Olimpik Kebangsaan Negara Brunei Darussalam berkenaan berangkat menyempurnakan pergurniaan pingat acara wushu Sukan Asia Tenggara ke-33 Thailand. Acara wushu berlangsung di Kompleks Kerajaan Cheng Watana. Pingat emas pertama negara diraih oleh Muhammad Adi Salihin bin Roslan dalam acara wushu Nankuan, Nandao dan Nangun Lelaki. Muhammad Adi Salihin meraih 9.773 mata untuk catatan keseluruhan 29.329 mata sekaligus meraih pingat emas. Duli yang teramat mulia berkenaan menyempurnakan pengurniaan pingat. Atlet Singapura meraih pingat perak dan Malaysia meraih pingat gangsa. Semalam dunia teramat mulia Paduka Seri Pengiran Bendahara Seri Maharaja Pramaiswara Pengiran Muda Haji Sufri Bolkiah berkenan berangkat menyaksikan acara akhir pencak silat kategori seni tunggal wanita Temasya Sukan Asia Tenggara ke-33 Thailand. Acara berlangsung di Impact Arena Muang Tong Thani Non -taburi. Pada acara tersebut atlet negara meraih pingat perak. Dari dahulu Nur Wasikah Azimah Rosihan, atlet negara beraksi di peringkat separuh akhir bertemu dengan Insyirah Muhammad Aidil dari Singapura. Atlet negara mempamerkan persembahan cemerlang dengan berjaya memperoleh 9.945 mata. Pada aksi akhir menyaksikan atlet negara bertemu dengan Nora Syafiqah Hamzah, atlet dari Malaysia. Atlet negara tewas dengan memperoleh 9.92 mata. Bazar hujung tahun 2025 platform menyokong usahawan tempatan mengukuhkan ekonomi yang mampan. Ikuti bahan beritanya selepas ini bersama dengan bahan berita lainnya. Bazar hujung tahun 2025 anjuran Majlis Perundingan Kampung Kasar diadakan sebagai platform bagi menyokong usahawan kecil dan sederhana khususnya para peniaga tempatan. Bazar selama empat hari itu berlangsung di Dewan Muhibah Jabatan Daerah Brunei dan Muara Berakas. Rasmiannya disempurnakan pagi tadi oleh Pengiran Muhammad Amir Mubarak bin Pengiran Haji Hashim, Pemangku Pegawai Daerah Brunei dan Muara. Selain menyokong usahawan tempatan, Bazar Turut menyediakan platform ekonomi yang mampan. Bazar dibuka bagi kunjungan orang ramai bermula pukul 7.30 pagi hingga 4.30 petang. Sebagai salah satu daripada tanggungjawab sosial korporatnya, Glen Eagles Jeridong Park Medical Center (JPMC) pagi tadi menganjurkan program bantuan kembali ke sekolah. Program dilaksanakan dengan kerjasama Majlis Kesejahteraan Masyarakat (MKM) berlangsung di Kampung Madang. 20 pelajar daripada keluarga kurang berkemampuan menerima baucer membeli belah bernilai $200 bersama wang tunai $50. Penyerahannya disempurnakan oleh Dr. Peter Tay, Ketua Pegawai Eksekutif Glen Eagles JPMC. Program merupakan inisiatif berterusan Glen Eagles JPMC dalam mengukuhkan hubungan komuniti dan membantu lebih ramai keluarga yang kurang berkemampuan pada masa hadapan. Acara Brunei Celebration 2025 merupakan usaha kerajaan melalui Jabatan Perancangan Ekonomi dan Statistik Kementerian Kewangan dan Ekonomi bagi menggalakkan orang ramai untuk menyokong perniagaan dan perusahaan tempatan dengan berbelanja di negara sendiri. Acara yang diadakan sehingga 18 Januari 2026 itu diadakan bersempena musim cuti persekolahan dan musim permulaan penggal persekolahan tahun depan. Brunei Celebration yang dianjurkan pada setiap tahun dihasrat dapat membantu memperkukuhkan ekonomi tempatan serta mewujudkan pelbagai manfaat sampingan kepada para peniaga dan pengusaha termasuk kedai runcit, industri makanan dan minuman serta perkhidmatan semasa tinjauan kru RTB ke beberapa buah premis di negara ini, para perniagaan dan perusahaan yang menyertai Brunei Celebration mengambil peluang menawarkan pelbagai potongan harga bagi menarik perhatian para pelanggan. Beberapa kedai di One City Shopping Centre menyertai celebration pada tahun ini. So, kedai-kedai berkenaan menawarkan pelbagai diskaun dan um, harga berpatutan. Pihak kami yang ada menyertai celebration pada tahun ini. Masa ini kami menawarkan promosi pada harga yang berpatutan sehingga 18 hari bulan Januari 2026. Kalender dan buku planner 2026 kini mula dijual di pasaran kepada orang ramai. Pelbagai rekaan baharu dijual bagi membantu orang ramai merancang aktiviti harian dengan lebih teratur. Kalender dan buku planner bukan sahaja memaparkan tarikh dan cuti umum, malahan menjadi rujukan penting bagi perancangan aktiviti harian. kalender dan buku planner 2026 menampilkan senarai cuti umum kebangsaan, cuti sekolah serta tarikh-tarikh penting keagamaan. Ia disediakan bagi membantu orang ramai merancang aktiviti keluarga, perniagaan dan urusan rasmi dengan lebih teratur dan mengikut kreativiti masing-masing. Dengan perancangan yang rapi ini, penggunaan kalender dan buku planner akan dapat membantu masyarakat memulakan tahun 2026 dengan lebih tersusun dan produktif. Planner ini sangat membantu saya merancang ke jadual kerja saya dan aktiviti harian dengan lebih sistematik. Kalender dan planer ini membantu saya merancang jadual harian, pengurusan masa yang lebih berkesan dan menetapkan malaman. Indeks harga hartanah kediaman negara Brunei Darussalam bagi suku ketiga Q3 2025 mencatatkan penurunan 5.2% iaitu 88.7% bagi tempoh tahun ke tahun dan kemerosotan 8.1% berbanding suku kedua tahun ini. Data indeks Brunei Darussalam Central Bank BDCB diperoleh daripada bank-bank di negara ini dan diterbitkan dengan kerjasama pihak Kementerian Pembangunan khususnya Autoriti Kawalan Bangunan dan Industri Pembinaan ABCI. Berdasarkan data pinjaman bagi pembelian hartanah kediaman persendirian, 187 transaksi pembelian dicatat pada suku ketiga tahun ini ia merupakan peningkatan 28.1% berbanding suku kedua dan 39.6% berbanding tempoh yang sama pada tahun 2024. Sebahagian besar transaksi adalah bagi pembelian rumah berasingan diikuti rumah teres, rumah berkembar, pengsepuri dan tanah. Dari segi lokasi, kebanyakan pembelian hartanah persendirian terletak di daerah Brunei dan Muara diikuti daerah Tutong dan daerah Blight. Tiada pembelian hartanah di daerah Temburong dicatat pada suku ketiga tahun ini. Mukim Kilanas antara mukim yang merekodkan jumlah transaksi yang tertinggi bagi suku ketiga tahun ini. Maklumat lanjut dan data terkini layari laman sesawang www.bdcb.gov.bn. Seorang individu didenda kempaun $500 Brunei kerana melakukan kesalahan di bawah Akta Kesalahan-Kesalahan Rampayan 2021. Individu tersebut dipercayai melakukan kesalahan BAB 12-1D. Unit Penguatkuasaan Jabatan Daerah Blight sekali lagi memberi peringatan Agar individu dan badan korporat terus mematuhi segala peraturan dan undang-undang negara bagi sama-sama menjaga kebersihan kawasan dan alam sekitar dengan membuang bahan-bahan buangan di kawasan yang disediakan oleh pihak kerajaan. Sepuluh buah kenderaan pacuan empat roda daerah Tutong menyertai jelajah Brunei Darussalam, Kalimantan Barat. Majlis pelepasan peserta negara diadakan pagi tadi di kawasan jeti Sungai Tutong. Pelepasan jelajah disempurnakan oleh Awang Haji Muhammad Sofian bin Haji Basri, pembantu pegawai daerah Tutong. Rombongan jelajah yang disertai lebih 30 ahli akan melakukan jarak perjalanan melebihi 2500 km sehingga 22 Disember ini. Tmajia Sukan Asia Tenggara ke-33 Thailand 2025 pasukan polo negara Brunei Darussalam meneruskan saingan dalam acara polo handicap 4 hingga 6 gol menentang Indonesia. Dalam perlawanan yang berlangsung petang tadi, pasukan polo negara Brunei Darussalam 9 Indonesia 2 dalam 4 chaka. The Polo Circuit. They've been Spain, the UK. Prince Zimon is a great defensive work. Bruno, just with the luck of a horse, and side, back to shot, it. and it's through the middle. Prince Mahar picks that one. <laughs> Ball in play. Prince Mahar picks it up the front. He's lovely you positioning himself up in front of a line. Now this could be a quick goal for Bruno here. Look at. Berikut kita ikuti kedudukan pingat pada hari tujuh Sukan Asia Tenggara ke-33 Thailand 2025. Setakat ini pukul tujuh malam tadi kontingen negara Brunei Darussalam meraih satu pingat emas, tiga perak dan empat gangsa. Kontijen Tuan Rumah Thailand berada di kedudukan teratas dengan 137 emas, 81 perak, 53 gangsa. Diikuti oleh Indonesia dengan 50 emas, 58 perak dan 56 gangsa. Manakala di kedudukan ketiga Vietnam dengan 36 emas, 39 perak, 67 gangsa.